Malaysia Airports menerusi inisiatif My Airport Cash menyumbang sejumlah RM430,000 kepada Yayasan My Kasih. Dan menerusi inisiatif tersebut, 860 individu terdiri daripada golongan B40 menerima bantuan berjumlah RM500 bagi tempoh Oktober hingga Disember tahun ini. Wang yang disalurkan secara elektronik ke dalam MyCard setiap penerima diperuntukkan bagi pembelian barang keperluan asas di pasaraya terpilih. Malaysia Airports berharap kerjasama dengan Yayasan MyKasih dapat mengurangkan beban golongan terkesan. Ini termasuk warga kerja lapangan terbang yang majoriti terdiri daripada golongan B40 dan turut terjejas apabila sektor penerbangan berdepan cabaran pandemik. Sejak Yayasan MyKasih ditubuhkan pada April 2009, sejumlah RM380 juta telah disalurkan kepada 600,000 keluarga dan pelajar B40 di seluruh negara dalam bentuk barang makanan dan pembelajaran asas.